Baik, kita sekarang berada di soalan yang ke-51. Baik, soalannya. Satu gambar rajah dari pembuktian teori Pythagoras adalah seperti di bawah. Dan mereka mengatakan pernyataan manakah yang tidak akan digunakan pembuktian teori Pythagoras. Jadi, memandangkan gambar rajah ini telah dilukis, so kita boleh buktikannya. Kemudian, kita boleh lihat pilihan apa yang kita ada. Okey? Harap-harapnya mereka lakukannya dengan cara Jadi, ini... Ini ialah pembuktian teori Pythagoras yang kemas. Ya, saya tak rasa yang saya pernah lakukannya. Baik. Jadi cara yang mereka lukiskan adalah seperti ini. Ya. Mari kita tentukan apakah ruang untuk segi empat besar ini. Ya, baik. Jadi ada dua cara untuk kita fikirkannya. Anda boleh katakan, okey, ini ialah satu segi empat. Ini A dan ini ialah B. Dan ini akan menjadi juga dan ini akan menjadi ke ruang segi empat ini akan menjadi panjang salah satu sisi. Jadi kita boleh katakan yang A tambah B, ya, ruang keseluruhan segi empat ialah A tambah B kuasa dua. A tambah B kuasa dua. Dan itu juga adalah bersamaan dengan A kuasa dua tambah dua AB tambah B kuasa dua. Sepatutnya betul kan? Sekarang kita juga boleh kata yang ruang segi empat yang lebih besar ini, ya, ianya sedikit ilusi optikal. Nampak macam ia sengit ke kiri sebab cara ianya dilukis. Tapi bagaimanapun ruang segi empat besar ini juga adalah ruang empat segi tiga ini tambah ruang segi empat yang lebih kecil ini. Jadi ini ruang uh, segi empat yang lebih besar di mana kita tentukan dengan mengambil satu sisinya dan berikannya kuasa dua. Jadi itu sepatutnya akan menjadi bersamaan dengan ruang empat segi tiga yang lebih kecil. Jadi ada empat ke semuanya. Dan apakah ruang untuk setiap dari ini, ini adalah 1 per 2 tapak. Mari kita pilih ini 1 per 2 tapak darab tinggi Ya, jadi A ini adalah 1 per 2 darab A darab B Jadi ia adalah 1 per 2 AB Maka 1 per 2 AB ialah salah satu dari ini Saya darabkan dengan 4 untuk dapatkan ruang ke semua 4 segi 3 ini Dan kita cuma mahu tambahkan ruang bahagian dalam si 4 ini Itu cuma akan menjadi C kuasa 2 betul? Betul, jadi tambah C kuasa 2 Sekarang uh, Jadi kita ada kuasa 2 tambah 2B tambah B kuasa 2 Adalah bersamaan dengan 4 darab 1 per 2AB ya, Iaitu 2AB tambah C kuasa 2 Baik, kita boleh tolak B dari kedua-dua belah persamaan Saya akan mulakan dari atas ke bawah untuk persamaan saya terlalu tuliskan ini. Tapi kita lakukan ini, kita dapat tolak 2AB dari situ. Ya? Dan kita tinggal dengan A kuasa 2 tambah B kuasa 2 adalah bersamaan dengan C kuasa 2 teori Pythagoras. Jadi kita telah bukannya. Maka mari lihat satu hal ini sama dengan apa yang kita telah lakukan. Okey. Pernyataan yang menekah tidak akan digunakan dalam teori Pythagoras. Ruang segitiga adalah bersamaan dengan 1 per 2 AB. Hmm. Tak kita gunakan yang itu. Empat uh, segitiga bersudut tepat adalah kongruen, bukan? Kita juga telah gunakannya itu. Ruang untuk segi empat hujan dalam adalah bersamaan dengan separuh dari ruang segi empat. Hmm, kita tak gunakan yang itu. Jadi saya rasa yang inilah yang tidak akan digunakan dalam pembuktian. Baik, mari kita lihat pilih D, ya, yeah. di mana? Jumlah yang besar adalah bersamaan dengan jumlah kuasa 2 segi 4 yang lebih kecil dan 4 segi 3 kongruen. Tidak, itu adalah janji untuk pembuktian. Pernyataan yang tidak akan digunakan dalam pembuktiannya dan saya sedang belajar untuk copy dan paste lebih dahulu. Saya tidak bazirkan masa anda. Jadi, ianya adalah pilihan D. Baik, seterusnya. Panjang hipotenus 1 segi 3 bersudut tepat ialah 5 jika satu kaki mempunyai panjang dua apakah panjang satu lagi kaki Okey, jadi ini ialah lima dua dan mereka ingin tahu panjang kaki yang satu lagi jadi teori Pythagoras x kuasa dua tambah dua kuasa dua bersamaan dengan lima kuasa dua kerana lima ialah hypotenuse jadi x kuasa dua tambah empat bersamaan dengan dua puluh lima Tolak 4 dari kedua-dua belah, X kuasa 2 adalah bersamaan dengan 21, maka X adalah bersamaan dengan punca 2, 21. Maka jawapannya ialah pilihan B. Baik, soalan yang seterusnya. Satu saluran pipe sedang bina untuk menukar segala laluan saliran minyak di sekeliling tanah simpan haiwan liar. Jadi, pelan menunjukkan bahawa saluran pipe lama dan laluan yang baru ditunjukkan di bawah. Okey, Berapakah jumlah tu yang akan saliran minyak lalui Sebaik sahaja laluan baru disiapkan Okey, jadi laluan baru akan menjadi 60 batu Tambah 32 batu Maka laluan baru ialah 92 batu Jadi apakah laluan baik? Laluan lama adalah hypotenus segi ini, betul? Jadi kita boleh katakan nombor, uh, 60 uh, Mari kita panggilnya X hypotenuse tadi Jadi 60 kuasa 2 Tambah 32 kuasa 2 Adalah bersamaan dengan X kuasa 2 ya, yeah, Kerana itu adalah hypotenusnya Dan nombor-nombor ini hmm, ini agak memeningkan ya. Yeah, mungkin jika saya faktorkan sesuatu Di sini saya boleh buatkannya lebih Menarik Jadi saya tidak perlu darab keluar 60 kuasa 2 dan 32 kuasa 2 Dan yang selebihnya Baik uh, Biar saya cuba Mari kita lihat Jika saya boleh faktorkannya keluar um. Baik Kedua-dua ini boleh dibahagikan dengan 4 Betul tak? ya yeah, kedua-dua boleh dibahagikan 4 maka kemudian saya akan ada 15 dan 8 hmm itu masih tak membuat guna jadi hmm, saya akan darabkannya maka ini ialah 3600 32 kita lihat 32, 32 2 darab 32 ialah 64 3 darab 2 ialah 6 3 darab 3 ialah 9 jadi ianya adalah 1000 1024. Jadi tambah 1024 adalah bersamaan dengan x kuasa 2. Biar saya tukarkan ke dua-dua belah Jadi kuasa 2 adalah bersamaan dengan 3600 Tambah 1024 ialah 4624 Biar saya lihat jika saya boleh kira hampir Mari lihat 20 darab Uh, jadi, X akan menjadi bersamaan dengan punca kuasa 2 ini di sini. Jadi, mari kita lihat jika kita boleh sekurang-kurangnya tentukan magnitude yang ini. Maka, 20 darab 20 ialah 40. 40, sorry, 400. Jadi, ianya terlalu kecil. 60 darab 60 ialah 3600. Jadi, 68 darab 68 ini nampak kena... Lagi-lagi uh, kerana 8 darab 8 akan mempunyai nilai 4. Jadi mari kita cuba 68 darab 68, 8 darab 8 ialah 64, 8 darab 6 ialah 48, tambah 6 ialah 54, 6 darab 8 48, uh, 6 darab 6 36 tambah 4 ialah 40. Jadi 4612 uh, Ya yeah, betul Maka X ialah 68 ya. Yeah. X adalah bersamaan dengan 68 Oh Anda tahu apa tak Saya tak sepatutnya gunakan 68 Kerana mereka tak mahu tahu Berapa panjang saluran pipe lama ya. Yeah, di mana itu ialah 68. Jadi, uh, apa yang mereka mahu tahu ialah berapakah panjang saluran pipe yang baru itu. Betul tak? Laka yang baru ialah 92 dan yang lama ialah 68. Huh, nasib baik kita ada nombor tu di situ. Jadi, saya boleh cubanya. Uh, itu adalah punca kuasa 2, 4, 6, 2, 4. Jadi, berapakah panjang pipe yang baru? Maka 92 tolak 68 ialah 24 batu. Betul? Ya, yeah, 24. Maka jawapannya ialah pilihan A. Ya, yeah, bukan pilihan B. Kerana pilihan B ialah panjang pipe yang lama. Apa yang kita mahu tahu ialah lebihan panjang laluan baru itu. Ah, itu agak mengirukan tapi sebenarnya saya sendiri terlupa tentang tujuan sebenar soalan tersebut. Baik, walau bagaimanapun, soalan yang seterusnya. Masya menggunakan tepi lurus dan kompas untuk melakukan pembinaan di bawah. <tuk> yang paling bagus menerangkan pembinaan yang Masya lakukan. Jadi, saya anggap apabila mereka katakan pembinaan, maksudnya dia sedang melukis sesuatu. Mari lihat bagaimana rupanya. Yang nampak seperti dia mengambil kompas, dia mungkin meletakkan satu titik di sini. Ya. Dan kemudian dia lukiskan lengkok ini. Ya, dan kemudian ia nampak seperti dia letakkan titik di situ dan kemudian dia lukiskan lengkok yang itu. Dan kemudian dia letakkan titik di sini dan lukiskan lengkok. Dan kemudian letakkan titik di situ dan lukiskan lengkok. Pada akhirnya, ia nampak seperti kenapa dia pilih titik ini di sini ialah kerana ia melalui garisan L. Jadi, dia mungkin cuba untuk mencari titik lain di sini ya supaya dia boleh lukiskan garisan lain kerana mereka mengatakan yang dia mempunyai tepi lurus ya tepi lurus untuk melukis garisan dan kompas untuk melukis lengkok jadi jika dia melukis satu lagi garisan di antara dua titik ini dia akan nampak seperti itu maka dia akan mempunyai garisan selari sebab kenapa dia akan mempunyai garis selari ialah kerana ini akan menjadi sudut sepadan dan ianya akan kongruen ya. Dan jika anda mempunyai rentasan lintang sudut sepadan adalah kongruen. Anda berdepan dengan garisan selari. Jadi pemahaman saya tentang soalan ini ialah dia mungkin cuba untuk melukis satu garisan yang selari dengan L ya, satu garisan yang melalui P selari dengan garis L. Ya, yeah. saya rasa itulah apa yang dia cuba lakukan. Baik, jadi ianya adalah pilihan A. Okey, soalan seterusnya yang ke-55. Kita diberi sudut A. Jadi kita ada sudut ini, apakah langkah pertama dalam membina pembahagi dua sama sudut untuk sudut A? Baik, apakah langkah pertama pembinaan pembahagi dua sama sudut? Okey. Ini ialah <tuh> Sebenarnya saya tak pernah lakukan yang ini tapi saya boleh jika anggap yang saya ada kompas. Anda tahu apa itu kompas kan? Ya, ia ada dua titik. Satu darinya adalah seperti titik pangsi. Ya, ia nampak seperti ini. Ia nampak seperti titik kecil pangsi dan kemudian pada sisi yang satu lagi anda boleh letakkan pensel anda. Ya, dan anda boleh ubah kedudukannya di atas ini. Dan garisan di bawah anda boleh pangsikan di sekeliling ini dan kemudian lukiskan bulatan jejari sewenang-wenangnya. Jadi ia nampak seperti itulah apa yang mereka lakukan. Maka jika saya mahu lukis pembahagi dua sama sudut A, nampaknya saya boleh letakkan titik pangsi di sini. Dan kemudian saya boleh letakkan pensil dan lukis bulatan ini. Dan asalkan saya cari dua titik yang diselangi kedua-dua garisan itu, patutnya ok. Dan saya boleh lakukannya di mana-mana sahaja. Saya boleh lakukannya di sini, di sana, di situ. Ya, mereka memilih titik B dan C. Dan kemudian dari setiap titik-titik itu, anda boleh letakkan pangsi anda di sini. Baik jika anda letakkan pangsi di sini ya, dan kemudian jika anda lukiskan satu bulatan di sekelilingnya anda akan dapat ini di sini ya. dan kemudian jika anda letakkan titik pangsi di sini lukiskan satu bulatan anda akan boleh lukiskan yang itu dan kemudian di mana mereka bersilang itu akan berikan anda petunjuk di mana pembahagi dua sama sudut berada dan anda boleh lukiskan garisan yang di mana mereka bersilang jadi mari kita lihat mereka katakan apakah langkah pertama dalam membina pembahagi dua sama sudut sudut a jadi mereka katakan lukis garisan ad ya itu nampaknya seperti langkah yang terakhir lukiskan ad jadi itu ialah pembahagi dua sama sudut Uh, lukiskan satu segmen garisan yang menyambungkan titik-titik B dan C. Tidak-tidak uh, itu tidak berguna ya. Anda tidak perlukan segmen garisan. Maksud saya melalui apa yang mereka telah lukis itu ialah lengkok ya. Ia bukanlah satu garisan dari titik B dan C. Lukiskan lengkok sama yang bersilang di D. Ya, jadi itu ialah langkah kedua. Anda perlu ada titik B dan C sebelum anda boleh lukiskan lengkok sama itu. Dari titik A, lukiskan lengkok yang bersilang dengan sudut pada titik B dan C. Hmm, ya, jadi itu adalah langkah pertama. Letakkan pangsi anda di sini dan gunakan pensel untuk lukiskan lengkok. Anda katakan, ok, titik ini dan titik ini jadi itu akan menjadi langkah yang pertama. D. Hmm. Dan saya sudah kehabisan soalan juga masa. Jadi, hmm, saya jumpa anda dalam video yang seterusnya.